Hi guys. Hari ni kita kat mana? Hari ni kita dekat Aeon Mall dekat Popular. Eh, tak kat sini. Ada. I'm recording. Hi. I got this. Dah lama cari. Dulu beli dekat Toys Zara. Get this. Kitchen huruf S. Hi. Hey. Baru jalan sekejap dah penat. Tak payahlah. Apa yang tak payah Adam tu penat? Dapat buka apa tu? Beli sendiri? Tak. Eleh, tinggal dia. Ibu bayar dulu. Ini kan ada bag. Unicorn. Eh, oh. Bag ni bag lah kak. Bag. So cute. Wow. Okay, sekarang kat mana? So thirsty, thirsty. Dekat? Mana-mana? Nak cari something untuk minum. Cil-cil. Cil-cil lah. So, kita nak order sana. Ini yang best center. Tak nak? Tak nak. Aku tak ambil green tea. Best ni, kita beli air ni kan. Dibayar ke? Ha? Encik dibayar ke cakap macam ni? Saya tak dibayar ke. Saya cakap ikhlas. Saya nak tambah sebenarnya. Saya nak tambah kenapa orang tak. Adik popular ni. Saya nak tak nak. Tak. Mana kita panjang ni? Gadit, gadit. Gadit. Tak dapat. Dapat apa? Dua-dua-dua. Ah. Macam cikgu tu. Okay, okay. Hi. Kita nak balik dah. Dah lama sangat dah ni. Ni parking kat luar pun tak jumpa. Oh, wait. Ibu, tercabut. Kasut tercabut. Ibu tercabut. Tak apalah, nak masuk kereta dah. Tak, kesian kasut ni. Tak kereta kita. Ah, tak bunyi pula dah, takut. Tu pula ada kereta. Persona? Buka kat sana ke tadi? Persona? Mana ni? Ibu, ada hadiah untuk ibu. Ya, betul ni. Ya, tadi kita orang jalan-jalan tadi tengok-tengok waktu ada bag. Ya, betul ni. Ya. Jaja. Ni sepeda apa ni? Hadiah saya saja. Ya. Eh, dia lah. Suka tak? Apa ni? Bukalah. Buka ke? Oh, bye. Sekejap eh. Nice. Thank you. Nice kan. Teringin kena pakai Siti Khadijah. Ya Allah, jom kita pergi beli. Jom. Ketak.